Satra, saya Puan Ang Ying Chi dari SMK Seksyen 10 Kota Damansara daerah PPDPU. Jadi sebagai peserta pada program hari ini, saya ingin berterima kasihlah kepada Yapin kerana telah berjaya menganjurkan program yang sangat bermakna ini. Sebab bagi saya, sebenarnya murid yang sangat memerlukan bantuan ialah murid yang mulus. Jadi pihak Yapin telah mempamerkan satu nilai murni, iaitu membantu golongan ini dan telah menunjukkan baik hati mereka dalam usaha menjayakan golongan ini supaya mereka membangun, kerana mereka kebanyakannya berasal daripada sosioekonomi yang lebih rendah. Jadi ya, tahniah kepada pihak Yapin dan telah berjaya menghasilkan modul sebegini yang sememangnya membantu kami sebagai seorang cikgu untuk diedarkan kepada kumpulan ini. Jadi tambahan pula tahun ini saya rasa sangat bangga dengan tindakan mereka, iaitu dengan memberi tunai ya untuk membantu kami menjalankan program di sekolah. Dan sememangnya di sekolah tuntutan cash tunai ya agak sukar dikeluarkan, dan terutamanya apabila kami mengadakan bengkel untuk murid-murid ini untuk membelikan hadiah tambahan, untuk memberikan sambut hati kepada mereka. Jadi kebanyakan masa kami yang keluarkan duit kami, dan tahun ini saya rasa mereka betul-betul telah berjaya membantu kami bukan sahaja dari segi akademik tapi juga dari segi kewangan. Jadi terima kasih sekali lagi pada pihak Yapin, dan cadangan saya untuk tahun depan, saya merupakan peserta kali kedua. Jadi saya berharap rasanya program sebegini boleh ditujukan kepada guru yang baru masuk profesi perguruan supaya mereka mendapat pendedahan juga. Jadi itu sahaja setakat ni. Terima kasih.